SPRM Sabah sahkan gambar tular Ketua Menteri beri sedekah berlaku di Masjid Sandakan, bukan di Kimanis. Seorang petugas pilihan raya di Kimanis dijangkiti H1N1. Nihau, saya Beverly Anastasia Lim. Kita terus ke laporan pilihan raya kecil PRK Parlimen P176 Kimanis. Buat kesekian kalinya, Kementerian Dalam Negeri membuat penjelasan demi penjelasan mengenai rasional di sebalik pelaksanaannya sekaligus menangkis dakwaan pembangkang. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Muhammad Aziz Jaman menegaskan pemalsuan kad pendaftaran orang asing khas atau IMM13, kad burung-burung dan sijil banci akan dapat dikesan selepas pelaksanaan PSS yang dijangka bermula 1 Jun ini. Saya ingin jelaskan di sini. Bayangkan saya buat bagi sedikit senario. Apabila ini bermula 1 Jun, 1 Jun, 1 Julai nanti. Kau 1 Jun bila dibuka kaunter Orang-orang ini akan datang ke kaunter, betul kata. Ya? Dia akan datang ke kaunter, saya pemegang MM13, saya ingin tukar daripada MM13 kepada PSS. Pada masa itu, ketiga-tiga agensi akan duduk di sana. So, contohlah si Ali ini datang, dia bagi dia punya MM13. Pada masa itu, kalau dia pegang MM13, maka kita minta untuk immigration untuk cek. Kalau di dalam data immigration itu ada menunjukkan bahawa data orang itu ada, dan pada masa itu kita tukarlah, maknanya dia adalah pemegang asli. Pemeriksaan ketat akan dilakukan semasa PSS dikeluarkan. Justeru mana-mana pemohon yang didapati memegang dokumen palsu akan ditangkap serta-merta. So kalau contoh si Ali ini datang ke kaunter dia kata saya mau tukar kad burung-burung saya daripada burung-burung ke PSS. Kita akan serahkan burung-burung itu kepada Jabatan Hal Sabah untuk cek rekod mereka. Kalau rekod mereka tidak menunjukkan bahawa orang ini berdaftar, maka apa kita buat dengan orang ini? Kita masukkan dalam kandang bahawa kamulah di antara orang yang kita buru. Katanya pemegang tiga dokumen itu yang gagal menukar kepada PSS akan ditangkap di penjara dan diusir balik ke negara asal mereka. inilah di antara mekanisme yang kita ingin lakukan untuk memastikan agar pemegang-pemegang palsu ini dapat kita tangkap mereka. Okey, mungkin ada di kalangan pemegang palsu ini yang mungkin tidak akan datang ke kaunter. Sebab mungkin mereka tahu itu palsu. Tapi apa berlaku? Bila mana kita membuat operasi besar-besaran selepas tutup per, apa ni, penukaran kad PSS ini. Immigration akan membuat operasi dan kalau ada di kalangan mereka yang kita tangkap, bila kita tangkap mana dokumen, dia kasih kita IMM 13 Apa kita buat pada masa itu? Of course kita akan tangkap masuk kandang tidak payah cek. Dia kasih tunjuk burung-burung dia. Tidak payah cek masuk kandang. Dia kasih tunjuk dia punya sijil banci. Tidak payah cek masuk kandang. Sebab kenapa kamu tidak tukar dulu? Bermana kamulah di antara orang-orang yang kita buru kerana kamulah adalah pemegang-pemegang dokumen-dokumen palsu yang kita cari dan kamulah yang akan kita dakwa dan hantar ke negara Filipina. Dato' Muhammad Aziz berkata, hanya 136.055 kad PSS dijangka dikeluarkan berdasarkan kepada jumlah pemegang ketiga-tiga dokumen berkenaan yang ada di Sabah sekarang. Katanya tiada penambahan pengeluaran PSS kerana jumlah yang ditetapkan itu adalah berdasarkan kepada bilangan ketiga-tiga dokumen tersebut yang telah dikeluarkan oleh kerajaan BN dan Parti Bersatu Sabah sebelum ini. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) Sabah mengesahkan gambar tular di media sosial menunjukkan ketua menteri sedang memberikan sedekah di masjid berlaku di Sandakan bukannya di Kimanis. Pengarah SPRM Sabah, S Karunaniti berkata, gambar itu menunjukkan pemberian sedekah kepada orang ramai di Masjid Datu Pangeran Galpa mendisandakan dan bukannya di Kimanis, sebagaimana difitnah pihak tertentu. Dalam satu kenyataan hari ini, Karunaniti berkata, SPRM Sabah telah membuat pengesahan awal dan mendapati kejadian sebenarnya berlaku pada 3 Januari 2020 disandakan ia sempena majlis pecah tanah pembesaran lapangan terbang sandakan dan bukannya di Kimanis Selain kenyataan daripada SPRM pengerusi masjid Datu Haji Pangeran Galpam Sandakan Datu Pangeran Abdul Rahman Muhammad Galpam hari ini turut menyelar penularan gambar berkenaan Katanya tindakan menyebarkan gambar itu dan membuat tuduhan palsu adalah satu perbuatan fitnah Ingin uh, memaklumkan dan menafikan Gambar yang telah dibiralkan itu uh, sebenarnya di Masjid Datuk Haji Perjalanan Galapang, Sedakan. Jadi saya menafikan sekeras-keras uh, gambar itu yang tular itu di uh, kawasan Kemanis. Uh, seperti mana kebiasaan yang amat berhormat Sri uh, Pak Liman Haji Muhammad Safin Haji Abdal uh, berkunjung ke Sedakan. Khususnya di daerah Masjid ini, biasanya lah itu Sri ini uh, memang seorang yang dermawan yang seorang yang prihatin kepada rakyat. Jadi sebab itulah uh, ada sedikit sedekah yang disumbangkan itu. Semalam gambar ketua menteri itu ditularkan pihak pembangkang kononnya berlaku di Kimanis ketika kempen PRK sedang berlangsung kononnya untuk membeli undi. Dek kerana kehabisan modal, pembangkang menggunakan serangan peribadi sehingga menyentuh soal bangsa dan keturunan ketika berkempen untuk meraih undi. Bagi Presiden Parti Warisan Sabah Warisan, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal, tindakan sedemikian ke atas dirinya adalah sesuatu yang tidak wajar apatah lagi ia dilakukan oleh bekas rakan seperjuangannya dalam UMNO suatu ketika dahulu. Walaupun mereka mengambil macam-macam, bukan hanya peribadi, bahkan juga saya bagi sedekah pun rong viral. Nak pancing undi tempat lain, buat Christmas pun tidak boleh. Ya? Nak bagi sedekah tidak boleh, nak pergi masjid, macam mana ni? Kalau nak menang, menang lah. Kalau nak kalah, kalah. Kita kempen, kempen lah. Nak suntuk peribadi, cerita pasal orang, cerita pasal orang ini, saya tahu banyak. Bukan saya tidak tahu banyak. Tapi itu bukan tempatnya untuk kita nak nyatakan masalah peribadi orang itu. Ya? Beliau berkata demikian di Majlis Sambutan Krismas dan Tahun Baru 2020 Pusat Daerah Mengundi Kuala Pus, Bungawan Estet, siang tadi. Menurutnya, jika berkempen sekalipun, jangan keterlaluan sehingga sanggup mempersoalkan bangsa dan keturunannya. Tapi janganlah sampai you know, persoalkan keturunan saya, bangsa saya, janganlah pertikaikan perkara seumpama ini. Narai undi jangan pecah belah, ini negara kita. Walaupun saya katakan sabar untuk sabar, bukan bererti. Saya halang orang semenanjung, saya sayang orang semenanjung itu. Bukan saya tidak sayang, tapi saya tidak sayang Amnu itu. Dorong yang gantung saya itu. Menurutnya, beliau ingin melihat bagaimana kerjasama antara warisan dan pakatan harapan ini membawa kepada kejayaan. Ini yang kita nyatakan. Mana mungkin warisan kita boleh tumbangkan BN kalau tidak ada kerjasama. Kita buktikan sebelum pilihan raya kita kerjasama dengan Tun Mahathir, dengan PAK PKR, dengan DAP. Ya dan kita boleh tumbangkan di sendakan itu. Ya. Kena ini kita jelaskan kepada masyarakat bahawa bagi masa dengan kita, ya, bukannya panjang sangat. Ya. Nyatanya tidak sampai pun dua tahun. Ya. takkanlah kita boleh sempurnakan segala-gala. Saya dituduhlah, etek pribadi itulah inilah. Gagallah Menteri Kampung. Ya. Kalau saya gagal, gagallah pemimpin-pemimpin lain Menteri Luar Bandar itu yang menjadi masih lagi tanah berlumpur di sini. Ya. Beliau turut ditanya sama ada akan mengambil tindakan undang-undang terhadap timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hasan. Ekoran kenyataannya menyamakan PRK Kimanis seperti Malaysia melawan Filipina. The, the by-election in, in, this Kimanis is about Malaysia and Philippines. Very sinis kind of things. What He indicate that I'm a Filipinos? How can I be Filipinos? I'm a Sabahan. I'm a Malaysian. How can I be a DPT? Defence Minister How can my uncle be a governor? Yeah. I can serve the country. I serve the country 32 years. Isyarat tangan peace popular sejak beberapa hari ini di sekitar Kimanis. Memasuki hari keempat berkempen, isyarat PIS sentiasa ditunjukkan oleh pemimpin parti pemerintah, parti warisan Sabah ketika berucap maupun semasa melakukan tinjauan mesra. Namun, isyarat PIS itu bukan bermaksud simbol keamanan. Sebaliknya, ia menunjukkan nombor calon warisan Datuk Karim Bujang iaitu calon nombor dua. Presiden Warisan merangkap Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi'i Abdal berkata, nombor dua sangat banyak maknanya di Kimanis ini. Katanya kawasan Kimanis mempunyai dua adun dari parti memerintah, iaitu adun Bongawan Dr. Dawud Yusof daripada Warisan dan adun Membakut Datuk Muhammad Arifin Arif daripada parti Pribumi Bersatu Malaysia. Tindakan pemimpin AMNO dan BN memainkan isu agama dengan menuduh program sambutan Christmas di Membakut 4 Januari lalu sebagai program politik telah menimbulkan kemarahan masyarakat Kristian di daerah itu. Berikutan itu, satu laporan polis dibuat bagi mendesak pihak berkuasa mengambil tindakan sewajarnya terhadap pemimpin-pemimpin parti itu yang didakwa memfitnah dan memalukan masyarakat Kristian. Laporan berkenaan dibuat oleh pemimpin Kristian mewakili umat gereja Membakut, Peter Chang, di Balai Polis Membakut semalam. Dalam laporan itu, Chang yang juga penganjur sambutan Krismas berkenaan berkata, program itu tiada kaitan dengan parti politik, sebaliknya anjuran masyarakat Kristian Membakut dan Kimanis. Katanya penganjuran sambutan Krismas tersebut tiada kaitan dengan parti warisan Sabah maupun Persatuan Kadazan Dusun dan Murut KDM Malaysia. Semalam satu laporan polis dibuat oleh ketua pemuda Amno Beaufort Muhammad Fazil Yiste terhadap penganjuran sambutan itu kerana dikatakan berlaku aktiviti pemberian hadiah kepada pengunjung yang hadir. Krismas yang disambut setiap 25 Disember adalah hari kebesaran penganut Kristian di seluruh dunia. Sudah menjadi kelaziman sempena Krismas, penganut Kristian akan bertukar-tukar hadiah termasuk juga di Sabah. Chang berkata Muhammad Fazil telah menuduh, memfitnah dan memalukan masyarakat Kristian membakut. Dalam perkembangan berkaitan, UMNO dan BN diingatkan supaya tidak menghina masyarakat Kadazan Dusun dan murud KDM dengan mempersoalkan sambutan Christmas iaitu Hari Kebesaran Masyarakat Kristian. Naib Presiden Warisan Datuk Peter Anthony berkata, walaupun masyarakat KDM kebanyakannya miskin, namun mereka mempunyai harga diri dan perlu dihormati seperti bangsa-bangsa lain. Katanya masyarakat KDM telah bekerja keras membuat kutipan bagi menganjurkan sambutan Krismas di Membakut Sabtu lalu. Namun kenyataan pemimpin AMNO yang mengaitkan sambutan itu dengan program politik adalah satu penghinaan. Beliau yang juga Presiden KDM Malaysia berkata demikian ketika berucap dalam majlis sambutan Krismas bersama masyarakat Kampung Pus di Bongawan Estate petang tadi. Walaupun kami ini masyarakat dusun KDM yang begitu boleh dikatakan miskin di negeri Sabah. Tetapi juga kami juga mempunyai hati. Kami juga orang Sabah, kita juga adalah warga negara yang patut ditinggalkan. Bukan dihina. Bukan kita pakai di orang punya duit. Ini adalah koleksi daripada umat-umat gereja. Koleksi daripada semua orang ramai bagi meraihkan Krismas seperti hari ini. Bayangkan pada hari ini oleh kerana menghormati pilihan raya begini jadi krismas tapi tidak apalah kita tunjukkan kepada mereka bahawa dusun masyarakat KDM di kawasan Kimanis jadi juga mempunyai harga diri jangan Kasih malu Datuk Peter berkata pemimpin AMNO yang datang dari semenanjung sepatutnya menghormati budaya masyarakat pribumi Sabah itu bukannya mengeluarkan kenyataan yang merosakkan. Katanya AMNO tidak tahu bahawa sambutan Krismas oleh masyarakat KDM biasanya bermula lebih awal dari 25 Disember dan berlarutan sehingga Januari. Kami juga selaku KDM ni ada harga diri juga. Kami ada kami punya harga diri di negeri Sabah. Walaupun baru-baru ini seperti yang kita maklum, masyarakat Kristian di membakut baru-baru ini kita adakan majlis Christmas. Dan majlis Christmas ini sebenarnya telah disusun awal sebelum pengumuman pilihan raya kecil yang diadakan oleh kerana bagi kami umat Kristian di negeri Sabah ini kami akan menyusun program kami awal sebelum 24 hari bulan Begitulah kebiasaan kami Kadang-kadang kami adakan atau pihak masyarakat KDM ini akan mengadakan Menganjurkan majlis Christmas ini mulai daripada 15 hari bulan lagi Sehinggalah pada bulan Januari Sebulan kami akan raihkan Christmas Pengarah Jentera Pilihan Raya Warisan PRK Parlimen Kimanis, Datuk Jaujang Sambakong mengingatkan semua jentera parti kerajaan mahupun pembangkang agar mematuhi peraturan dan menghormati proses demokrasi di negara ini. Setakat ini kita sudah masuk tiga hari, jentera kita berjalan dengan baik dan yang penting harus berlandaskan lunas-lunas demokrasi iaitu seperti mana yang disarankan oleh SPR. Ini kita ingatkan, saya selaku pengarah jentera pilihan raya PRK ini mengingatkan semua jentera kempen satu perkara. Tapi lunas-lunas demokrasi, peraturan-peraturan itu harus dipatuhi. Ini yang penting bagi kita. Dan insyaAllah saya cukup yakin kalau kita dapat lakukan, kerana demokrasi ini menjadi tanggungjawab semua rakyat. Nah, di negara kita ini. Bukan sahaja kita parti pemerintah, bahkan juga parti-parti yang nak bertanding sama ada pihak lawan ke, pembangkang ke, mereka juga harus patuh dengan itu. Pasal yang penting pada kita, proses ini kita dapat lakukan sebaik mungkin. Ya. Jangan menjejaskan proses demokrasi itu. Itu yang penting. Nak menang tu masing-masing nak menang. Nah, tapi jangan sampai menang kerana sehingga kita melanggar peraturan-peraturan yang ada seperti yang ada dalam terma-terma SPR. Beliau yang juga timbalan ketua menteri merangkap menteri kerajaan tempatan dan perumahan ditemui selepas menyempurnakan program pihak berkuasa tempatan bersama komuniti Kusayang dan PBT Hijau di Bongawan kemarin. Selepas masuk hari keempat berkempen, Pengurusi Majlis Pimpinan Negeri, Datuk Kristina Liu berkata, situasi di Parlimen Kimanis positif kita lawat saya sama rakan-rakan saya PKR empat. Uh, tadi kita pergi kedai-kedai juga. Um, nampaknya respons very positif. Uh, unti berundi di kawasan ini uh, sudah dah sudah mereka maklum kepada saya dia dia orang sudah buat keputusan dia tahu siapa akan undi kita emphasize okay undi nombor dua Beliau berkata demikian ketika membuat tinjauan mesra di pekan Membakut siang tadi. Meskipun maklum balas setakat ini positif, jentera parti masih perlu bekerja kuat untuk membawa kemenangan kepada calon Parti Warisan Datuk Karim Bujang. Uh, we will come here every other days. Dan kita punya KC Ketua Cabang sini dan yang berapa ahli yang utama dari PKR di kawasan dari kawasan Kimanis akan um, men, melawat uh, dari tempat ke tempat tiap-tiap hari. Sebagai pengurusi MPN, saya akan datang sini setiap, uh, bukan setiap hari tapi uh, every other day lah I will come. But they will be around. They will be campaigning every day. The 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 PKR punya pemimpin di kawasan uh, Kimani sama Balfour Um, mereka akan berjalan kuat bersama kerjasama dengan um, dan petugas bersama warisan uh, yang lain-lain uh, rakan-rakan dari komponen parti PH sama APKO. Katanya terdapat hampir 3,000 penyokong parti keadilan rakyat di membakut dan mereka perlu digerakkan bukan sekadar untuk berkempen, malah keluar mengundi calon parti warisan pada 18 Januari ini. BTTV turut menemui penduduk sekitar Kemanis. Apa yang saya nampak kempen uh, plederian kali uh, kira okeylah berjalan dengan lancar, tidak ada yang masalah timbul. Jadi saya harap saya harap kepada pengundi semua tidak ambil apa ni, tidak ikut perasan sebab lepas penilaian ini pun kita sama-sama juga tidak macam saudara kan jadi pasal pembangunan di Memakut ini memang ketinggalan lah jadi saya harap kepada calon warisan ini apabila menang cubalah berusaha untuk mencari peruntukan yang lebih besar lagi untuk rakyat saya harap kalau menang ni warisan dia akan mem memberi pembangunan di sini terutama yang saya minta kampung-kampung pasal di kampung saya di Mangkalawet Sinoko di sampai sekarang tidak ada dibikin rusak semua nah, itu jalan jembatan nah, tidak di apa itu tidak diberi tampuan di sana nah, itu saya mintalah saya harap ini YB Datuk Karim Bujang kalau menang dapat melaksanakan semua ini. Sokongan ini saya nampak memang warisan menang. Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu akan memastikan calon warisan bukan sahaja menang malam perolehi jumlah undi yang besar. Ketua Badan Pimpinan Bersatu Negeri Sabah, Datuk Sri Panglima Haji Ji Nor berkata demikian ketika melawat bilik gerakan jentera bersatu di Pekan Membakut kemarin. Sehubungan itu, katanya ahli-ahli dan penyokong bersatu dalam kawasan Parlimen Kimanis perlu memberi sokongan sepenuhnya kepada calon parti warisan Datuk Karim Bujang. Ini kerana warisan yang menerajui Kerajaan Sabah adalah kawan kepada gabungan Pakatan Harapan PH yang menerajui Kerajaan Persekutuan. Datuk Sri Haji Ji yang juga adun sulaman berkata jentera bersatu termasuk Sri Kandi dan Armada sedang bekerja keras memastikan Datuk Karim Bujang dipilih menjadi ahli Parlimen Gimanis pada 18 Januari ini. Di tengah-tengah kehangatan kempen di Kimanis, orang ramai dikejutkan dengan laporan seorang petugas jentera pilihan raya dijangkiti H1N1. Nurul Hazwani Haslan yang ditugaskan di pusat daerah mengundi pekan membakut disahkan positif H1N1 selepas dua hari bertugas di Kimanis. Nurul Hazwani yang juga Ketua Puteri AMNO Seputeh dan penolong setiausaha Puteri AMNO wilayah persekutuan kini dirawat di Hospital Glen Eagles Kota Kinabalu sejak malam tadi. Perkara itu dimaklumkan Ketua Puteri AMNO wilayah persekutuan Norbaiti Sabar. Sebelum berpisah, kita dengarkan lagu kempen Pati Warisan yang diadaptasi dari lagu pembayaran Ansur-Ansur. Lagu itu kian popular dan turut dinyanyikan Ketua Menteri serta calon parti warisan Datuk Karim Bujang di sambutan Krismas dan Tahun Baru 2020 di Bongawan Estet petang tadi. Saya Beverly Anastasia Lim, Wan An. Malang -malang dunia, masa dua, Bikin no, susah orang kita no, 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 warisan. no, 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 no,